Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel aku. Okey, untuk video kali ini aku akan buat restoration sedikit motor di hadapan aku ni, iaitu model Honda EX5. Owner motor ni merupakan member aku sendiri, so dia beri aku kepercayaan lah untuk aku makeover motor dia dari segi luaran dan dalaman. So jom kita look around motor dia, tengok macam mana. Ok, so seat dia kat sini ada koyak sedikit So lain, dia punya lampu, bracket lampu dia ada patah, so kena tukar ni. So dia goyang, dia tak lekap. Ok, mak flap dia mak flap dia pun dah rosak. Dari segi krom dekat motor ni, di absorber dan exhaust ada terdapat banyak karat. So nanti kita baik pulih balik. Exhaust dia ni pun, wish, yang ni tar ke karat tak tahu. Ni kalau karat macam ni dah tak boleh dibawa bincang ni, dah memang tak boleh nak digosok. So korang boleh nampak sendiri, ni karat kasar So memang susah nak hilang. So ok guys, kalau tengok, perhatikan betul-betul warna motor dia ni. Warna merah ada, kuning pun ada. So dia dui colour. Ni mungkin limited edition, dui colour ok, so okay, kita boleh nampak kat sini dia leaking, minyak terkeluar, critical. So dia punya cover engine dia pun dah pecah. Okay, so kita tengok. Okay, so korang boleh nampak minyak terkeluar daripada engine dia. Mari kita start sikit engine, tengok dengar bunyi dia macam mana. Okay guys, so kita dah tengok dari segi luaran motor dia agak kritikal. So korang stay tune untuk tengok apa yang aku akan buat kat motor ni. Ok, so motor ni aku dah pun basuh. Aku dah buka semua komponen-komponen motor ni sikit-sikit. So untuk step seterusnya aku akan gosok lah sebelum aku akan cat motor ni. Motor dah 80% siap. Kita dah tukar dia punya cover set dan adjustkan warna dekat body dia, chassis. So boleh nampak lah dekat sini
Okay, Zober dia pun dah gosok sikit. Dah gosok lah, bagi tak karat. Tu dia, boleh nampak tangan. Okay. Seat dia pun dah tukar baru. Seat dah tukar baru. Kita kat bawah dia. Seat baru. So, yang ni bawah dia. Keadaan di bawah kerusi. So yang ni hos dekat dari karburator ke kotak angin. Yang ni yang asal punya. So dia pendek sebenarnya. Dia pendek dan atas dia ni tak ada tapak. So dia macam keluarkan bunyi angin sikit lah. So kita dah tukar. Okay, yang ni yang baru. Nampak dia ada tapak kat sini. Yang ni tak ada. So dia macam keluarkan bunyi angin. Okay. So blok pun blok baru. Ni tengok, standard aja. InsyaAllah next video mungkin kita upgrade. Okay, daripada so far motor dah clean, exhaust dia. So far motor dah clean lah. Okay, meter dia pun kita dah tukar. So boleh nampak lah. Nak buat laju boleh nampak, tahu bawa berapa. So overall ini dia.